Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, so kita punya vlog hari ni birthday Habibiah untuk hari esok. Okay, actually kan, ya Allah, nak dijadikan cerita, Pia lupa sebenarnya. Pia ingat hari Rabu tau, hari ni hari Senin. Pia ingat hari Rabu birthday dia 23 hari bulan. Rupanya esok Selasa. Ya Allah, jadi Pia baru balik kerja terus pergi cari kek sebab nak surprise malam ni pukul 12 kan. Sebab hari Rabu tu plan ni memang cakap nak buat makan-makan, macam nak ajak pergi makan dinner macam tu kan. Hari Rabu, sedangkan hari Rabu tu dah lepas dah birthday dia. Esok birthday dia, mananya esok lah nak makan-makan. Tapi macam malam ni tak ada surprise, kesian lah kat dia kan. So kita cari kek. Sebab sebelum ni kita bagi surprise bukit tahun lepas kan, dekat Mesir. Tahun ni, tahun lepas kat mana? Tahun lepas kat Thailand. Tahun sebelum tu lagi kat Mesir. So yang ni kita dekat Malaysia, kita tak pergi mana-mana, kita sambut kat rumah je. So kek kita dah dapat. Okay, beli kek kecil-kecil je, nak makan dua orang kan. Okay lah, lepas tu dah tulis semua I love you, I love you too. Semua. Okay, jom now kita balik. Saya dah pelik kan, kenapa tak boleh balik lagi. Kata pukul 5 balik. Okay, nasiblah dia balik pukul 8 kerja dia. Taklah berjumpa kan. Okay, jom kita balik, kita kena simpan kek ni sampai bahaya. Alright, bye-bye. Tunggu sampai rumah, okay. Nak dijadikan cerita kan, tadi masa Pia on the way nak datang sini nak beli kek, tiba-tiba dia boleh pula mesej Pia tanya cendol dekat-dekat depan rumah tu dah buka ke belum. Sebab dia tahu Pia dah balik kerja kan. Kita ni pun macam baru nak keluar kerja ni, baru nak keluar balik rumah ni. Dia pun macam okay, sekejap kita tengok tau. Dah sasar lah sekarang ni Pia tak sampai lagi rumah. Pia nak jawab apa? Cendol buka, cendol tutup kan, nipu pula kan. Aduh, kena baik cepat ni. Kau tak kantor pula, merayap kan. Traffic light dekat taping ni memang menyakitkan hati, betul kan? Aduh, lama betul. Setiap satu traffic light tu lama, tahu tak? Sepatutnya biar sampai rumah ni dalam 7 minit, 8 minit je. Sekarang dah makan sampai 10 minit, 20 minit dah, kenapa? Saya ni jap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my hubby. Happy birthday to you. I love you sayang. Tak ada lilin sebab tak boleh sebab buat tiup je. Buat tiup dah. Mwah, love you, Baba. Love you, sayang. Nak akan kek? Okay, thank you, okay? So hari ni kita nak sambut birthday boy. Kita dah dinner. Tahu 2 tahun lepas. 2 tahun lepas kita sambut abang punya birthday kat Mesir. Tahun yang lepas kita sambut kat Thailand. Tahun ni dalam negara je. Tahun depan mana tahu kita sambut kat Mekah. Amin. So this is our dinner tonight. Nasi ayam hainan, fries dengan daging siam.